Salam semua. Selepas tamatnya drama bersiri 7 hari mencintai ku 3. So tiba-tiba tak buang masa dengan tayangkan sebuah drama bersiri terbaru yang menggantikan drama bersiri itu, yang tajuknya Bisik-Bisik Gloria, menampilkan lakonan Reza Rosli dan Raisha Risros, dua nama RR. So kita tonton react episode ketiga. Dah episode ketiga dah. So, salah satu adegan yang kononnya sweet lah di dalam kolam, di dalam apa, sawah. Sinopsis dia, Jad seorang pemuda kampung yang lurus bendul bertemu dengan Arumi, seorang gadis bandar yang liar di usia yang muda. Mereka terperangkap dalam tangkap basah dan macam tadi ke basah dan terpaksa berkahwin. Pada malam selepas perkahwinan mereka, Jad ditangkap dan dipenjarakan. Kemudian, Arumi melanjutkan pelajaran ke luar negara dan terlupa akan hakikat bahawa dia masih isteri kepada Jad. Selepas Jad dibebaskan, dia telah dikaburi dengan dendam. Jad telah menemui Arumi dan menuntutnya kembali taat kepadanya sebagai seorang isteri. Bani Arumi atau Umi adalah gadis nakal yang incah bapanya, Tuan Akali, menghantar dia ke kampung agar anaknya itu berubah tingkah laku. Kampung mentuanya jauh daripada kota. Itulah basic plot dia. Kahwin paksa lagi lah. Maksudnya bukan kahwin paksa, kahwin terpaksa ni sebab dia kena tangkap basah. Dan sebab saya pun baru nak catch up dalam siri ni, so tangkap basah tu sama ada di plan ke atau macam mana, so kena tengok juga dari sudut tu. Lepas tu ada kejap dengan Arumi ni ada apa perasaan. Banyak benda lah. Satu lagi macam sebab kita baca tadi Arumi melanjutkan pelajaran. Jadi matangkah Arumi tu dalam menghadapi sebuah perkahwinan? Dan Jak tu juga, Jak tu macam tadilah lah, watak je lurus bendul. Jadi dia ni sesuai tak nak jadi seorang pemimpin dalam sebuah perkahwinan, boleh jadi suami ke. So banyak benda yang kita nak tengok bila kita dengar baca sinopsis dia ni. Sebab watak-watak ni bila dia macam tak matang, bila watak dia apa tak bersedia dalam sebuah perkahwinan, kita buat sakit hati, buat kita sakit hati, emosi. Buat Fazilah Kamsah rasa nak tegur je diorang ni, suruh ambil kursus perkahwinan. Macam itulah, macam dia tegur watak Khuzairi tu dalam satu tweet. So kita sebab 3 episod ni susah kita nak judge, so kita ikutlah flow dia sehingga berapa episod, mungkin 10 episod tu kita boleh nampak lah macam mana cerita dia. Saya pun tak pasti berapa episod ni, tapi kita bincang lah kemudian nanti. Okay, sekian.